Assalamualaikum, bersama dengan saya Sekilas Cahaya Lampu Neon. Okey, tanpa membuang masa, hari ini kita buat makeup simple. Makeup yang tak berapa simple jugalah. Makeup untuk pergi ke mall, makeup untuk pergi jalan, dan yang penting sangat mudah untuk ditanggalkan semasa kita nak mengerjakan solat, dan juga ringan digayakan di mana saja kita berada tanpa tebal. Kita cuba makeup hanya 10 minit, sekilas cahaya lampu neon, sebentar saja lagi. 10 minit saja, bermula sekarang. Jom. Right. Moisturizer. Sunblock ni untuk menghindarkan kulit kita daripada sinaran UV yang terlalu kuat. Okey, saya selalu menggunakan sunblock Biore UV moisturizer SPF 50. Okey, sekurang-kurangnya kulit kita terhindar daripada sinaran matahari yang begitu kuat sehingga boleh merosakkan kulit muka kita. Okey, tepuk sikit. Kita terus pakai bedak. Blusher.
pakai Vaseline lips untuk nampak ke? Nampak. Okey. Untuk lembapkan bibir. Sebelum tu kita letak sikit eyeshadow light saja. Eyeshadow light saja. Kita gunakan color orange. Nampak ke? Kali ni kita pakai kali ni sikit. Layang-layangkan aja. Cepat. Lagi berapa minit? Okey, lagi 3 minit. Dan lipstick. Saya menggunakan Sticky Girl lipstick OMG. Sikit saja. Kita tekan dengan jari. Saya sikat kening saya menggunakan maskara bulu kening daripada Cepatlah. Tak nampak ke korang? Tak apalah. Daripada shop kosmetik New Wax Rosely. Okey. Dah sikat saja. Sebelum kita sikat dulu. Okey. Okey, dah siap. Tak sampai pun 10 minit. Sis the bar. Okey, 9 minit 23 saat. Okey. Siap juga akhirnya. Makeup simple saja nak keluar. Okey. Duduk. Okey. Kemaskan balik. Okey, dah siap. Itu saja makeup cabaran 10 minit ke? Tak sampai 10 minit pun, tapi bolehlah untuk nak cepat kita nak keluar. Bolehlah ikut follow makeup. Okey, terima kasih sebab sudi tengok. So jangan lupa komen, subscribe, like, share. Terima kasih you all.